Tibalah masanya kita mengundi bersama. Hey! Berpegang kepada misi untuk menggalakkan rakyat Malaysia keluar mengundi, kumpulan yang menggelarkan diri mereka sebagai Malagos atau Malaysian Amigos tampil dengan klip video Mari Mengundi versi Satu Malaysia. Malagos yang diketuai pemenang tempat kedua program realiti nyanyian MyStar LG, Badri Ibrahim berkata beliau mahu PRU14 menjadi suatu acara meriah buat rakyat Malaysia. Menurut Badri lagi, lagu itu dicipta sekadar suka-suka untuk menyuntik elemen keseronokan dan kemeriahan pada musim PRU kali ini. Klip video itu juga menyelahkan keunikan Malaysia yang merangkumi pelbagai kaum. Badri yang mencetus idea menerbitkan lagu Mari Mengundi versi Satu Malaysia turut belajar menyebut istilah Tamil dan Mandarin bagi menghidupkan lagi dendangan lagu berkenaan. Bagai mengubat rindu dalam dunia seni suara, Badri memberitahu dia menampilkan pendekatan berbeza bagi menggalak rakyat Malaysia menunaikan tanggungjawab sebagai pemilih. Jangan pakai slipa.